Assalamualaikum and hi guys, welcome back to my channel. Dia kata PKP nak sambung lagi. So tak kisahlah macam mana pun, so hari ni aku nak buat review tentang satu kit yang mana kurang popular. Orang pun jarang-jarang pasang, tetapi kit ni sebenarnya dah ada lama dah. Dalam anime tahun 1986-87 dah ada, tetapi Bandai keluarkan semula pada tahun 2011. Bayangkan 25 tahun barulah kit ni muncul. Kesian gila orang-orang legend-legend tunggu kit ni keluar, tak keluar. Dah lah keluar HG je, tak keluar MG. So jom tengok kit apa, check it out. Okay guys, depan kita sekarang adalah GM3 ataupun RGM86 RGM3, yang mana first deployment pada tahun 1986 dalam siri Double Zeta, and then muncul semula pada tahun 2009 dalam Gundam Unicorn. Lepas 25 tahun barulah Bandai keluarkan kit ni dengan berskala HGUC sahaja. Kalau MG cuma wujud conversion kit sahaja, itu pun resin kit, alright? So memang tak keluar MG, hanya keluar HGUC sahaja. Dia keluarkan pada tahun 2011. Punya lama, 25 tahun barulah wujud mamat ni. Bagi aku sangat puas hati sebab warna skim dia tu ala-ala pastel sikit. Nampaklah macam retro punya warna kan. Okay, dan juga harga dia sangat-sangat mampu milik, cuma RM60 sahaja. And then of course, kalau kita beli kit ni, kita akan tengok dulu manual dia dulu. Alright, so dekat manual sini, korang akan tengok apa benda yang dia dapat. So there is lots of weapons over here. So korang boleh tengok satu-satu. So kalau aku kalau buka manual, aku akan tengok bahagian ni. Nak tunjukkan bahagian-bahagian ni boleh korang tanggalkan dan jadikan dia sebagai model RGM yang biasa. So kalau korang tengok macam mana rupa asal dia beraksi, korang boleh tengok dalam cerita Double Zeta ataupun Mobile Suit Gundam Unicorn. Okay, okay, tengok secara overall kit ni nampaknya lebih bulky berbanding dengan GM-GM yang lain. Dan nampaknya kit ni wujud dalam dua universe. Okay, first universe dalam siri Double Zeta, and then kemudian dia wujud semula dalam Unicorn. So daripada dia punya bentuk nampak sangat-sangat futuristik, and then nampak dia masih lagi mengekalkan ciri-ciri klasik walaupun dia wujud di zaman UC0087. Okay, so walaupun bentuk dia macam ni, bulky, tetapi bagi aku, aku sangat puas hati lah sebab kit-kit bulky ni, of course lah dia memang balance. Dan kit ni juga, dia tak mudah jatuh. Kalau korang buat action macam mana post pun, sama ada post atas stand ataupun post dekat bawah base, memang sangat-sangat puas hati. Okay, jom tengok tentang size comparison. Membandingkan kit ni agak bulky, adakah dia lebih tinggi berbanding kit-kit lain? Okay, let's watch together. Okay, first of all, kita akan bandingkan dia dengan GM2. Okay, yang ni basically aku dah custom colour. Aku buat warna macam Ayub punya version. Okay, juga ada wujud dalam Unicorn. So, kita letaklah Nemo di sebelah. Last but not least, kita letak Digest di sebelah. Sebab wujud zaman Zeta juga kan. So, nampaknya keempat-empat kit depan kita ni sama size dan sama tinggi. Cuma, dia punya lebar je lah, berbeza-beza kan. So, yang ni lebih slim. Okay, dan GM2 dengan GM3 ni kalau korang perasan, bentuk dia hampir-hampir sama. Yang tak samanya cuma kepala sahaja. Kalau korang buka dia punya armaments, memang sama macam GM2. Okay, di bahagian yang ni yang berbeza dengan bahagian tepi kaki tu. Itu sahaja yang membezakan antara GM3 dan GM2. Okay, let's talk about armaments. So basically apabila korang beli, korang akan dapat macam ni lah. And then bila kita dah buka dia punya armaments, so macam ni lah rupa dia. Walaupun kosong tapi still handsome, okay. So belakang dia macam ni. Wait, macam kenal belakang ni macam siapa? Yes, macam Mark II. Of course macam Mark II. Sebiji macam Mark II. Okay, first of all kita akan dapat beam rifle. Okay, beam rifle ni nampak lebih modern sikit lah berbanding macam spray gun tu kan. Then kita ada shield. Okay, basic macam shield biasa tu je. Kita ada beam saber yang mana boleh attach dekat bahagian belakang ni. Okay, so ini dia punya beam saber. Bentuk dia pun agak square. Okay, then kita akan ada dua missile port. Basically missile port ni dia boleh buka kat sini, so dia akan jadi missile lah. Okay, kita ada large missile launcher. Okay, basically benda ni boleh kita ubah, dia bagi kita option. So aku buat sebelah open, sebelah close. So nampak lah macam adalah variation sikit. Kalau buat dua-dua open tak cantik pula kan, dan dua-dua close pun tak lawa. So benda ni sangat-sangat best. And then korang boleh attach dekat GM3 ni. So memang tak ada kat GM-GM lain. Okay, so apabila kita sambungkan semuanya, jadilah GM3. Kita bandingkan dengan GM2, hampir-hampir sama, tetapi GM3 punya muka nampak lebih handsome lah kan. And then kaki dia nampak
nampak lebih bulky dan nampak lebih detail dari sudut panel line pun banyak. Yang ni kurang panel line. Okey. Memang sangat-sangat berbeza. Walaupun hampir-hampir sama dan era yang sama, pengeluaran tahun yang sama, cuma dari sudut kualiti sangat-sangat berbeza. Let's talk about articulation. Okay, basically kit 2011 ni memang dah tak payah fikir-fikir sangat pasal articulation sebab memang dah sempoi. Tapi tak apa, kita terang juga. So kita mula daripada kepala sampai kaki. Okay, kepala dia boleh pusing 360 darjah. Korang boleh langutkan kepala dia macam tu. See, satu features yang best ni. And dia akan boleh tunduk kat bawah macam tu. Macam biasalah. Shoulder dia ni pula, dia boleh ke depan macam tu. Right. Sebab kit modern basically memang boleh ke depan lah untuk posing yang lebih. Tangan dia juga korang boleh pusing tetapi agak susah sebab dia ada benda ni. Tapi benda ni adalah jadi handsome kan. Dan juga di bahagian elbow dia ada double joint. So korang boleh buat rapat-rapat macam ni. Lebih 90 darjah pun boleh, tak ada masalah. Okay. Di bahagian wrist korang boleh pusing 360 darjah macam biasa. Okay, tak ada masalah pun yang ni. Ini memang basic punya gampang semua boleh buat kan. Jetpack belakang dia juga boleh digerakkan. Okay, so sangat-sangat flexible untuk korang buat dia posing angkat ataupun ambil sword dekat belakang. So bagi aku sangat-sangat best. Shield ni pun korang boleh gerakkan juga macam biasa 360 darjah. Torso dia boleh pusing, tetapi nak pusing 360 darjah agak susah lah. Walaupun kita dah buang missile port ni, tetapi dia agak susah nak pusing 360 darjah. Dan dia tak boleh nak gerak lebih-lebih macam kit-kit yang terbaru. Skirt dia boleh kita gerakkan untuk kita buat lebih action. Di bahagian CC pun kita boleh gerakkan, tetapi tak boleh banyak lah. Tambah-tambah kalau kita letak missile port ni, memang susah nak gerak. Okay. Di bahagian upper leg ni korang boleh pusing macam ni. So kalau korang nak buat posing yang macam kata nak buat version Verka punya ke, ataupun nak buat lebih-lebih, so tak ada masalah. Lutut dia juga double joint. Satu, dua. So korang boleh tengok dia boleh lipat sampai macam tu sekali. Kit ni sangat-sangat mudah untuk kita buat pose. Buat macam mana pun dia still lagi balance. Okay. See, sekejap je kita dah buat. Dah nampak kemas, dah handsome dah. Walaupun kita sikit pakai-pakai pak je, dah nampak macam tu. Balance. Yeah. So articulation kit ni aku sangat-sangat puas hati gila. So korang kat luar sana kalau nak cari kit yang murah and then bulky, macam aku minat yang bulky, so carilah kit GM3 ni. Sangat-sangat recommended. Macam biasa, jom posing. So korang apa aku share ni bermanfaat. Macam biasa jangan lupa like, comment and share aku punya video ni. Selalu bermanfaat kat ramai-ramai orang. So macam biasa, keep building and happy always. Jumpa lagi and stay safe. Assalamualaikum. Bye.